Uy. Goblok ucul. Terus. Pelan. Wih. Ih, anget dong. Sip. Ompel. Ompel, bos. Ompel, bos. Top. Wah, nyangkul. Ih. Aur. Sini kejebur lah. Benang. Benang. Tompel again. Ayang rasida. Ah, gosh nih. Strike gosh nih, strike nih. Target. Target. Pakai cangkulan. Ikan target nih. Terus. Tahan. Kita saeta. Tahan, bro. Terus. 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 Yang tadi. Tadi sama. Geret. Ah. Tahan. Pinggir. Awas. Awas. Sip. Akhirnya terselamatkan. Mana mas? Tekannya hawan jauh ting. Oh, oke. Hey. Lumayan kan? Lumayan dong. Terima kasih, betul suwon.